Raja Pecut Asia Tenggara Khairul Hafiz Jantan tidak sabar untuk kembali meneruskan latihan setelah berehat hampir sebulan selepas dihimpit kecederaan otot paha kanan yang dialami ketika memenangi acara 100 meter pecut Sukan Sea yang lalu. Khairul yang digelar Speedy Jantan turut menegaskan tumpuan akan diberikan terhadap proses pemulihan terlebih dahulu supaya tiada masalah timbul ketika bertanding pada Kejohanan Olahraga Dunia IAAF dan Sukan Commonwealth yang dijadualkan berlangsung tahun hadapan. Sekarang ni tinggal buat rehab dulu, lepas tu training balik dan mungkin awal bulan 3 tahun depan aku akan pergi World Indoor untuk game Hafiz yang seterusnya. Rehab sampai bila? Rehab tu dalam sebab 18 bulan ni check balik dah hampir pulih lah Hafiz punya apa ni kecederaan tu, alhamdulillah, dan terus training balik dalam 2 minggu lagi dah boleh training balik dah. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis Perhimpunan Kerajaan Negeri Melaka Anjuran RTM Melaka di Dewan Suri Negeri. Terdahulu, Khairul menerima insentif RM8,000 dari kerajaan negeri yang disampaikan Ketua Menteri Datuk Seri Utama Insinyur Disarun selepas menggondol emas bagi acara 100 meter pada Sukan Sea 2017, manakala RM5,000 kerana memecahkan rekod kebangsaan bagi acara 200 meter pada Kejohanan Olahraga Terbuka Malaysia. Kerajaan negeri memperuntukkan RM269,000 sebagai insentif kepada 36 atlet kelahiran Melaka yang memenangi pingat pada Temasya Sukan Sea yang lalu. Ini masuk kalau tak masuk kita tak boleh jawab.